Dalam saingan Liga Premier, 6 gol terhasil di Stadium UiTM Shah Alam. Tuan rumah UiTM FC perlu berterima kasih kepada pemain import mereka, Zarko Korec, apabila jaringan hat-tricknya berjaya menyelamatkan maruah pasukan untuk mencatat keputusan 3 sama menentang Kelantan. UiTM FC kendalian Ismail Zakaria beraksi cemerlang pada babak pertama apabila berjaya mendahului perlawanan 2-0 setakat 25 minit perlawanan. Gol pertama tuan rumah terhasil pada minit ke-12 menerusi jaringan Zarko Korec dan belum sempat Kelantan bangkit, penyerang import dari Montenegro itu sekali lagi mencetak nama selaku penjaring pada minit ke-24. Walaupun selesa mendahului perlawanan, Kelantan tetap berjaya mendapatkan jurang gol pada minit ke-35 menerusi jaringan Flavio Beck Jr. untuk kedudukan 2-1. Masuk babak kedua, kerapuan benteng pertahanan UiTM FC nampaknya mudah dikesan Kelantan. Pelawat berjaya menambah 2 lagi gol menerusi jaringan Nick Azli alias dan Muhammad Fauzi Roslan pada minit ke-78 dan 82. Namun pemain import tuan rumah Zarko muncul penyelamat UiTM FC apabila menyamakan kedudukan 3 sama pada minit ke-84. Keputusan seri itu kekal sehingga visa penamat sekaligus menyaksikan UiTM FC terlepas peluang untuk mengungguli saingan Liga Premier selepas kekal berada di tangga kedua di belakang Johor Darul Takzim 2.